Okey, ini dia Bu. Wah. Baik, kita nak tunjukkan kepada anda semua dapur ibu saya ni yang kita nak ubah elok. Okey, inilah tempat yang kita masak. Kita masak kuih-kuih lama. Betul tak Bu? Tapi sekarang kalau macam 2 minggu, 3 minggu gitu, Mak tak boleh masak tau. Tak apa, kita masak pagi. Tak ada tempatnya. Kita boleh beli dekat dia. Saya tengok betul-betul diorang dah bersihkan tempat ni. Macam tak sabar gitulah. Macam tak sabar nak cepat gitu. Mak punya perasaan bila dapur ni nak hampir siap ni. Perasaan dia gembira lah. Gembira, duka. Dukanya semua hilang. Oh, oh ya ke? Ya. Ni cantik lah. Cantik. Okay, thank you very much. Very good cake. Sweet lah. Sweet. So she like that one. Okay. Alright. Eh, see, my mum give thumbs up already eh. Thumbs up already. Ibu saya sempat memilih barang-barangan daripada COURTS Megastore yang menawarkan pelbagai jenis barangan dapur. Assalamualaikum semua. Okey, hari ini hari yang sangat gairah, semua orang dah gairah, semua tengok tu kat belakang. Hari ini kita sedang mengemas untuk menunjukkan kepada ibu saya bagaimana bentuk renovasinya. Walaupun beliau dah nampak prosesnya, tetapi tempoh hari beliau tidur di rumah adik saya. Jadi beliau tak nampak kesudahan renovasi ni. Hari ni kita nak surprise dia. Tapi sebelum tu, pihak COURTS dan juga interior design season dengan kakak saya ni, kita nak bersihkan dapur ni dan kita nak buka semua barang-barang yang ditaja bersama dengan orang-orang COURTS dan juga season di sini. Kita akan aturkan cantik-cantik sebelum ibu saya datang. Jom! Okey, kita dah sampai, ibu saya dah sampai ni. Gairah tak? Gairah. Okey, kita jangan buang masa. Saya bawa ibu saya naik. Okey? Okey. Okey, ini dia Bu. Oh, okay. Wah, cantiklah. Nice. Terima kasih. Very cantik. Thank you. Oh, ni yang teri. At COURTS, we believe in providing homeowners the comfort and one-stop solution. Now with Ramadan and Raya just around the corner, Ramadan is all about bonding between families and friends. And we see the bonding between Sujimi and your mother. Okay, the time spent in the kitchen, baking and cooking. That's why we wanted to give you and your mom this gift, the kitchen. When I first came into the unit itself, I see that the tools that has been here from the many years of cooking and also usage, especially the very difficult cleaning portion of those tiles areas. So over here in season, we strongly believe in customization of our carpentry works and also the materials and durability that we're able to provide for our customers. We actually come up with these proposals for all the different laminates, materials, scissor stone, quartz tops to be able to use with your mum, with her requirements of the easier cleaning, maintenance. Dapur ni dah berubah. Yang kelihatan sekarang ni tak seperti dulu. Alhamdulillah, macam I sebab now. So sorry because you know been 17 years. I think you pun nampak macam mana dapur I yang lama tu. But now
is much better than before. It looks so good and so nice, and I also look tenang because before our kitchen is not so good. Pecah sana pecah sini dia masak pun she still cook. It's so nice about her. Adik-beradik kita datang nanti, all my sister and brother datang, tentu dia orang pun happy tengok rumah ni, tengok dapur ni dah berubah yang sekarang ni lah. Alhamdulillah, masya-Allah. Bila mak nampak ni buat pertama kali, bagaimana perasaan mak bila nampak pertama Perasaan gembira dan lebih gembira. Pasal ni dah cantik lah. Dia dah kasi kita free kan. Thank you. Thank you. Okey, di sinilah mak kita bermula buat video dengan dapur yang lama. Mak mula masak dan penonton semua tengok. Kita ucapkan ribuan terima kasih kepada penonton yang menyokong kerana anda video ini dikesan pihak COURTS. Okey. Betul tak? Betul. Saya terima kasih pada penonton yang suka menonton saya masak. Memang tidak disangka-sangka lah ya. Ini apa kata orang anugerah dari Tuhan. Saya sebenarnya gembira sangat tengok mak dah dapat dapur baru. Kita dah boleh buat macam-macam resepi. Kita masak resepi di sini nanti, insya-Allah kita akan keluarkan video yang akan datang. InsyaAllah akan datang nanti. Saya doakan semoga COURTS laris perniagaannya ya. Dia dah telah memberi saya benda-benda yang free ni. Mudah-mudahan dia punya perniagaannya lebih daripada inilah. Keuntungannya. Macam gitu. Terima kasih banyak kerana menonton. Kongsilah dan juga like video ini agar kita sama-sama manfaat kepada semua yang mungkin nak buat ubahsuai untuk ibu atau ayah anda di rumah. Buatlah rumah tu sampai mereka rasa gembira. Betul tak Bu? Gembira tak Mak? Gembira, insya-Allah gembira. Okey, terima kasih semua. Insya-Allah kita jumpa lagi. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.